Perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD besar sara di Kampung Salang dan Kampung Tanah Timbul Perlis serta empat mukim di Kubang Pasu dan Padang Terap Kedah ditamatkan esok. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, keputusan itu diambil setelah mengambil kira tiada kes positif baru di kawasan tersebut. Jelasnya, kesemua penduduk di kawasan yang terlibat telah menjalani ujian saringan COVID-19. 3 Ogos lalu, kerajaan mengumumkan PKPD bersasar di kawasan berkenaan ekoran penularan COVID-19 yang berpunca daripada kluster PUI Sivaganga. Beliau turut maklumkan PKPD bersasar membabitkan beberapa daerah di Kedah yang berkaitan kluster tawar tidak perlu diadakan. Kluster tawar ini adalah kluster yang timbul berikutan dengan perhimpunan agama Hindu, dan apabila mereka pulang, sebahagiannya ada yang membawa positif COVID dan ianya merebak sehingga ke sekolah, yang di mana gurunya merupakan salah seorang yang terlibat dalam program keagamaan tersebut bila balik ke sekolah menjangkiti murid. Jadi mesyuarat hari ini atas nasihat KKM memutuskan bahawa Temco masih lagi tidak perlu dikenakan di empat daerah tersebut. Walau bagaimanapun, kawalan secara bersasar kita laksanakan. Dalam hari itu, orang ramai yang ingin solat di masjid